Selama ni Pak Long duk tunjuk kawasan yang Pak Long duk lalu lah. Kawasan yang Pak Long duk lalu memanglah rumput tu elok. Tapi hari ni Pak Long nak bawa masuk sikit ke pokok jambu Pak Long. Ni ha, kawasan yang satu kaki hingga ke satu kaki setengah tinggi rumput dia. Dulu Pak Long besar meracun. Tapi bila hujan dah mai macam ni, dia mulalah naik rimba sampai ke sana tu. Pak Long nak masuk pun takut-takut sikit. Tapi tak apa, Pak Long nak pergi tengok pokok jambu ni. Banyak buah jambu. Jambu hari tu ni, tak dan Pak Long nak makan. Habis natang main makan. Pak Long rasa macam tupai macam tu lah. Okey, banyak jambu cik. Cik tengok ni. Ni jambu atas ni ada, hujung tu ada tu. Semua dah besar-besar lah. Besar lebih kurang macam ni cik. Ni jari Pak Long. Lebih kurang macam ni. Tu, atas tu. Lah ni Pak Long dah tahu dah. Dia punya akai. Kita tak boleh balut. Bila kita balut, sagi menatang-menatang tu dia nampak. Balutan tu warna putih lah, warna biru lah, dia mula main serang. Biar saja macam ni. Biar, tengok, dah keluar bunga, keluar buah mengecik. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Pak Long baru habis buat tangga Lomen Brown. Kemudian ada masa sikit ni Pak Long buat masuk hampa ke kawasan yang semak tu, kawasan apa, pokok jambu tu. Terima kasih banyak-banyak kenapa mai tengok di channel Kebun Abah. Pak Long cerita apa yang berlaku di Kebun Abah secara realistik. Buat apa Pak Long nak cerita yang muhung-muhung? Yang hampa nampak ni, ni lah Kebun Abah. Tak terjaga cik. Kalau hampa ada satu ekar pun, kalau hampa buat kerja sendiri dengan ada kerja hakiki, memang tak terjaga. Jadi Pak Long terpaksa buat partition-partition. Kalau hampa tengok di sana tu, partition pot ngopi. Di sana pula adalah partition untuk Pak Long bela ayam. Dan di belakang sana tu Pak Long buat satu partition untuk bahagian itik dulu dengan bahagian kolam Pak Long. Hari ni Pak Long nak clearkan bahagian partition Lomen Brown Pak Long. Jom teman Pak Long, jom. Cik, Pak Long nak clearkan kawasan di luar daripada Lau Lomen Brown tu. Untuk nak bersihkan tu, Pak Long cuma ada dua pilihan saja. Nombor satu, kita meracun. Nombor dua, kita menggunakan mesin rumput ni. Dalam keadaan Lau ni lah, berkaitan dengan cuaca yang ada Lau ni, adalah tidak sesuai untuk kita nak gunakan racun. Hujan boleh sampai bila-bila masa. Kalau kita racun kurang daripada 4 jam, bermaksud nothing lah, tak ada apa sia-sia ya pekerjaan kita. So hari ini Pak Long akan menggunakan mesin rumput. Kita guna mata tali lah, sebab yang tu baru sebulan Pak Long bedai dengan mata besi. Pak Long tengok berita, Pak Long tengok info daripada grup-grup info banjir. Pak Long dapat tahu kawan-kawan kita yang berada di Kelantan, khususnya di bahagian Rantau Panjang, mengalami banjir yang teruk. Jadi Pak Long di sini merasa simpati juga. Pak Long mendoakan hampa yang ada di Rantau Panjang, di Kelantan, di kawasan yang banjir tu, bertabahlah. Kita berdoa ini adalah ujian Allah. Pak Long juga tertunggu-tunggu ayak yang besar daripada Kuala Lipih, daripada Kuala Tahan sampai ke Temeloh. 2014 dulu rumah Mak Malong juga dinaiki ayak 6 kaki lebih lah. Masa tu memang kita tak jangka langsung. Hari ni ayak Sungai Pahang memang besar. Doalah sama-sama moga di Pahang ni tak banjir, dan kawasan-kawasan yang belum banjir tu takat tu sajalah surut balik. Amin ya Allah. Jom kita teruskan kerja-kerja kita di kebun. Bila Pak Long nak mesin di kawasan luar ni, Pak Long kena panggil semua balik. Ayam-ayam ni. Ayam! Balik! Ba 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 ma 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 ma. Oh, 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 come here, come here. Ma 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 ma.
Masuk dalam. Dah. Lama dah dulu. Masuk. Masuk dalam. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Sekok lagi mana? Sekok lagi. Kita duk cari dia merata. Dia duk tang ni noh. Ha. Buka. Ni sini. Ni. Tak payah keluar. Hampa tak payah keluar dah. Dah mesin lama dah. Baru perasan. Lalu duk pesan ke hampa, hari ni Pak Long pun tak buat. Nampaklah je. Sepatutnya bila kita nak mesin ni, seluar ni kita tarik tak luar. Barulah rumput tak masuk dalam kasut. Macam tu lah. Pesan-pesan dengan kebaikan. Pak Long tak pakai apa ni. Sebabnya ni cuma rumput kau geras saja. Jangan tukar kepala.
sana dah. Untuk nak bubuh apa tali ni, satu-satu masa kita gunakan dua tali cukup lah cik. Tak payahlah bubuh sampai empat. Kalau hampa bubuh sampai empat, dia berat nak pukul. Melainkan mesin hampa tu mesin yang okey lah. Kalau mesin yang 36 cc tu, bubuh 6 pun boleh. Yang ni mesin biasa-biasa saja. Bubuh 2 pun dah cukup dah cik. Eh, ketat luat ni. Tak ada lubang lah. Biasanya Pak Long kepit dengan ni, tarik mana dia. Takkan nak kepit dengan gigi. Tengah-tengah start jatuh tergolek. Allah, terpatah pula dah tapak dia ni. Tak dapat lah nak buat. Takkan nak ikat dengan kabel tight. Ni ha nampak, jatuh seketul. Jadi Pak Long kena pergi tukar dulu ni, bawa pergi kedai tukar tapak ni dulu. Jadi Pak Long hanya siapkan setakat ni sajalah. Tak dapat lah. Dia boleh lah lebih kurang dalam 4 meter. 4 kali 4 meter. Tambahlah sikit. Cumanya hari ini sebenarnya Pak Long nak clearkan daripada penjuru sana sampai ke tangga sini saja. Sebabnya di sebelah sana tu kita tak boleh nak gunakan mata tali. Sebabnya tebal sangat. Tak payahlah cik. Itulah kata buat kebun ni macam ni lah. Kadang-kadang kita perancangan kita tu nak buat tak jadi. Ha, settle lah. Tak apalah, ayam pun Pak Long dah settle dah. Kerja-kerja Pak Long pun sebenarnya adalah sikit lagi tu. Store tak buat lagi. Ada yang komen lah, abang kat Pak Long, Pak Long cuti sekolah ni Pak Long all out lah. Kan masa ni lah Pak Long nak buat kerja, Pak Long nak buat bersungguh-sungguh di kebun nabah ni. Nanti bila Pak Long dah kerja, susah dah cik. Pak Long ni buat kerja santai-santai saja. Terima kasih lah yang bagi cadangan kat Pak Long tu. Pak Long buat kerja santai-santai saja. Kebun ni pun tidaklah mendatangkan hasil. Pak Long tak ligan apa-apa. Pak Long kena jaga juga kesihatan diri Pak Long. Pak Long kena jaga juga family Pak Long. Kadang-kadang Mak Long, anak-anak, wah, jom kita pergi temeluh, kita pergi makan-makan, jom pergi meluh teman kakak sat. Jadi Pak Long kena ikut mereka. Kalau Pak Long duduk di kebun saja, jadi nothing lah, tak ada apa lah. Tak ada lah satu kehidupan yang menyeronokkan. Terima kasih banyak-banyak kerana pemain tengok di channel Kebun Abah. Pak Long berhenti dekat ni dulu, minta maaf. Pak Long nak kena pergi ke kedai, ligan ke kedai, tukar tapak tu. Kalau tak tukar, tak dapat lah nak buat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf nah.